doang lagi. Bukan lah. Cigau. Serabai. Serabai. Mana Kairi? Eh. Ah, cuman DC je cakap. Hello Adi. Eh, saya deny tau. Wala. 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 Eh, body lah. Wala. Dah datang lah. Top B, top B. Ah, top B. Dah satu. Top B. Ha? Tak. Cargo lah. Cargo B? Ha. Tujuh ni. Ada dah. Tujuh ni. Last rest. Last mana? Tak. Cargo B lah tadi. Eko. Eh, slow. Slow. Slow, slow. Mission accomplished. Dapat terjun. Terjun macam tazin tau. Hahaha. Jaga ini. Bom macam bunga api saja. 5-5 beli bom itu. Jaga ini. Eh, kau orang tak low eh. Eh, saya deny lah. Ha? Kau orang tak low, aku tak boleh masuk. Wala lagi. Oh, tak low eh. Harry lah. Harry, Harry. Low, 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 low. Sorry, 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 sorry. Lepas ni aku out lah. Out, tukar host ke apa? Ayam lah aku merajuk lah. Harry ni kalau merajuk comel lah. Comel. Nanti koti. Eh, mid lah. Pergi wood. Ada di step. Mission accomplished. Tak apa lah. Parah buat kerja lah. Oh, bagi kat Parah ni, Pagero buat kerja. Pagero buat kerja lah. Pagero, Pagero. Oh, gila abang ni. Oh, gila abang ni. Insah tu kalau lalu situ. Dekat ref dia. Mission accomplished. Sama mana sama? Tunggu. Alah. Bangang. Dia rush ah. Kon, mana tu? Oi, tak masuk. Dia rush mana? Tapi. Karma bagi. Eh, best tak? Satu gini. Tak. Bodoh lupa tembak tak mati. Betul kuat shotgun permanent dia. Tembak pun tak mati. Kat habis HMV dia. Spawn. Last respawn. Oh, shot sniper ni. Dua left. Empat lawan lima. Ah. One hour. Only. Masa asli kau. Leo mana kau? 1 hour massage, okay? Okay bro. Come massage. Full body. Full body. All service. All service kita kotak. Eh, Didi. Dah masuk dalam ah? Ramai-ramai yang DT. Siapa tu? Kau tu buat apa gila lah DT. Aku saja kau macam orang. Siapa DT? Bom ke laut jangan opal. Sama macam sama. Apa tau. Babi dia nyuruh. Dia pergi tepi. Dia tak nak keluar apa. Bodoh punya ceprot. Red. Bekerja Red. Masih Red. Masih dia keluar. Betul. Tengah eh. Red kaki langsir kan. Settle. Otak ni otak lah Abi. Lagi lagi lagi. Lagi lagi. Lu out lagi kau. Lu out lah. Dia dah terfot. Dia kata cannot play lah. Pahala otak ni. Kalangan dia cannot play ke buat play. Sekejap aku kacau dia orang sekejap. Eh, depan.
kau red. Mili pro.